Oh, now look here. Hi, Rudy. Sana pergi majlis Gawai Raya, geng. Jom. Gawai Raya tadi Kak Alona. Bye-bye, bye-bye. Mam, masuk. Dah start. Jom, lalu terus masuk. Tutup kipas ya, Ting. Oh.
Makan dia habis Swiss. Ya, pusing ke bawah. Tanya ada. Ah, kosong-kosong kan. Luna. Tapi tahu jarak ke pengen jawab.